TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera, bertemu kembali dalam Mahir Didik TV KPM. Anda bersama saya, Hazrina Kasim. Dan pastinya untuk satu jam ini, kita nak memeriahkan pembelajaran hari ini, nak memberikan ilmu pengetahuan untuk adik-adik kita ataupun murid-murid yang berada dalam prasekolah. Okeylah, hari ini topik yang dipilih pun memang cukup menarik. Kalau kita lihat bahan-bahan wujud yang ada di depan ini, pasti murid-murid tak sabar nak tahu apa agaknya topiknya. Untuk itu, saya nak perkenalkan guru kita pada hari ini, tak lain tak bukan segak bergaya bagaikan Raja Sari. Ini dia Cikgu Alfian Mansor, guru cemerlang prasekolah Sekolah Kebangsaan Sayong Pinang, Kulai, Johor. Assalamualaikum, apa khabar Cikgu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sihat Karina? Sihat, alhamdulillah. Wah, seolah-olah berjanji ya kita. Kan sedondon kita hari ini. Dan pastinya juga sebelum kita nak mengetahui lebih lanjut tentang topik untuk murid-murid prasekolah kita, seperti biasa, saya nak ingatkan kepada mereka yang menonton Didik TV ketika ini, terutamanya dalam kalangan ibu bapa yang menemani murid-murid, supaya sentiasa mematuhi SOP yang ditetapkan. Pakai pelitup muka, pastikan anda sentiasa mencuci tangan ataupun kalau keluar rumah, bawalah gel pembasmi kuman untuk mudah mensanitasi tangan. Dan pastikan adanya penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter daripada individu yang lain ataupun berada di tempat awam. Dan untuk itu juga saya nak persilakan cikgu terlebih dahulu untuk kita patuhkan juga SOP yang ditetapkan walaupun berada dalam studio, masih lagi perlu untuk mensanitasi tangan. Ini dah pun menjadi kelaziman dan juga rutin harian yang kita amalkan setiap hari. Baik, tadi kita berkenalan dengan cikgu mungkin kurang mendalam. Apa kata kalau kami kongsikan serba sedikit maklumat berkenaan dengan Cikgu Alfian? Silakan. Mempunyai 10 tahun pengalaman dalam dunia pendidikan, mungkin ramai dalam kalangan murid-murid kita pun dah tak sabar nak memulakan kelas. Tapi nak tahu tak apakah topiknya hari ini? Cikgu Alfian, kongsilah sikit untuk murid-murid kita. Saya sebenarnya sangat teruja hari ini untuk bersiaran bersama dengan murid-murid yang setia menunggu di kaca televisyen hari ini untuk membawakan topik Malaysia Ku Tercinta. Menarik topiknya. Okey, kalau kita lihat tajuk Malaysia Ku Tercinta ini, saya rasa memang sangat bertepatanlah dengan tema kita punya sambutan Bulan Kebangsaan Malaysia Ku Prihatin, dan juga sempena Hari Malaysia yang akan kita sambut minggu hadapan. Benar tu cikgu. Dan memandangkan topik Malaysia Ku Tercinta ini dipilih, pastinya ramai dalam kalangan murid-murid ingin mengetahui apakah agaknya yang bakal dicapai sepanjang satu sesi pembelajaran kita pada hari ini cikgu. Baiklah, sebenarnya kita ada 3 objektif utama yang kita nak capai dan apakah aktiviti pembelajaran yang akan kita laksanakan pada hari ini. Yang pertama sekali, tentang bagaimana cara untuk menyatakan ataupun menunjukkan rasa cinta dan sayang kita kepada Malaysia. Dan yang kedua, kita ada aktiviti membuat jalur gemilang. Dan yang ketiga, kita ada satu sesi eksklusif bersama dengan guru jemputan kita. Ada sesi eksklusif cikgu? Ya, tepat sekali. Sebab kita ada jemput guru yang sangat pakar untuk berkongsi bahasa Cina dan bahasa Tamil. Menarik, tak sabar saya. Dan pastinya murid-murid ini juga di rumah juga tak sabar, bukan? Tak apa, sekejap lagi kita dah nak mulakan sesi pembelajaran kita. Cikgu, boleh tak kalau kita berehat sekejap saja? Boleh, dan jangan ke mana-mana. Kita akan teruskan dengan Malaysia Ku Tercinta. Semuanya di Mahir Didik TV KPM.
Cik TV KPM. Didik TV KPM. Baik murid-murid, kembali semula bersama Cikgu Alfian dan juga Kak Rina hari ini untuk kita berkongsi satu topik yang sangat menarik. Tada, ini dia Malaysiaku tercinta. Cikgu Alfian, ya, Kak? Apa yang menarik sangat buku ni, Cikgu? Oh, yang pertama sekali yang menarik, Cikgu Alfian buat khas untuk program kita petang ni. Terima kasih banyak-banyak melihatkan kepada usaha Cikgu ini. Kagum saya dengan gambar yang cantik. Pastinya isi dalamnya juga pasti menarik kan, Cikgu? InsyaAllah. Mesti yang terbaik untuk anak-anak murid kita. InsyaAllah. Boleh saya buka? Silakan. Kita nak tengok apakah yang akan kita pelajari hari ini, Kak Rina. Boleh. Murid-murid, ini dia. Wah, ada empat orang rakan di situ, Kak Rina. Yang pertama sekali itu, Kak Rina boleh tolong bacakan? Boleh. Yang comel, berbaju biru ni, katanya nama saya Firas. Firas. Mungkin dia mewakili kaum Melayu. Betullah, Cikgu. Okey, yang kedua tu nama saya Ravi. Ravi. Okey, yang ketiga nama saya Devi. Oh, ada Firas, ada Ravi, ada Devi. Dan yang terakhir sekali, nama saya Alex. Alex. Ada empat orang kawan di sini. Betul, Cikgu. Apa agaknya yang dibincangkan ni, Kak Rina? Boleh kita buka lagi? Okey, silakan Kak Rina. Saya tak sabar nak tengok kandungan seterusnya. Kak Rina pun tak sabar. Murid-murid lagi tak sabar. Ada Firas kat situ. Alah, comelnya. Okey, Firas kata apa ni, Kak Rina? Okey, kata Firas, kawan-kawan, bagaimanakah cara menghormati dan menyayangi negara kita? Oh, dia bagi soalan. Betul, macam Cikgu. Mana, Kak Rina, kita nak menyayangi dan menghormati negara kita? Oh, pastinya ada banyak cara kan, Cikgu? Banyak sangat caranya. Kalau kita boleh kongsikan kepada murid-murid, macam mana cara nak menghargai dan menghormati serta menyayangi negara kita? Yang pertama sekali, tentulah. Okey, kita lihat. Apa dia kata tu, Kak? Yang pertama, kita hendaklah sentiasa rasa bersyukur kerana dilahirkan sebagai rakyat Malaysia. Ya, tepat sekali. Pertama sekali, kita mesti rasa bersyukur kerana dilahirkan sebagai rakyat Malaysia. Betul. Kenapa? Kerana Malaysia sangat kaya dengan kepelbagaian kaum, bangsa, agama yang tak ada dekat negara lain. Betul, Cikgu. Setuju sangat. Dan kita pun hidup secara harmoni. Betul. Berkawan dengan semua bangsa dan juga agama. Betul, kan? Betul. Saya ada kawan daripada kaum Melayu, Cina, India, kemudian Kadazan, Iban dan sebagainya. Menariknya. Berkat daripada ada kepelbagaian kaum di Malaysia ni, saya dapat makan macam-macam jenis makanan, Kak Rina. Betul. Roti canai, teh tarik, yong taufu dan sebagainya. Sebut teruslah. Apalah, Cikgu. Betul, betul-betul macam ni kalau perkena teh tarik dengan roti canai memang terbaik. Terbaik. Okey, baiklah. Ini kata daripada siapa ini, Cikgu? Devi. Boleh kita buka seterusnya, Cikgu? Okey, seterusnya kita lihat kawan Firas yang seterusnya. Ravi. Wah, Ravi. Okey. Kedua, kita perlulah sentiasa menghargai jasa dan perjuangan perwira serta tokoh-tokoh negara kita. Kenapa kita kena hormati dan hargai perjuangan perwira-perwira negara kita, Kak Rina? Biasalah, Cikgu. Ini kan negara yang tercinta. Betul. Dan pastinya keamanan yang kita perolehi sekarang ini semuanya dah adalah hasil perjuangan mereka. Betul. Perwira negara. Betul kan, Cikgu? Betul. Bukan senang nak dapatkan kemerdekaan, apatah lagi nak mengekalkan kemerdekaan. Betul. Kan? Setuju, Cikgu. Dan seterusnya. Oh, Alex. Boleh saya bacakan? Okay, silakan, Kak Rina. Okey, kata Alex, selain itu, kita juga hendaklah sentiasa menjaga hubungan yang baik antara kaum. Kenapa agaknya, ya?
Dan pastinya hubungan yang baik ini perlu dijaga kerana kita kena faham, cikgu, hidup kita bukan bersendirian. Betul. Kan? Kita hidup harmoni bersama dengan semua bangsa. Kadang-kadang jiran kiri dan kanan pun berbeza bangsa. Betul. Kalaulah kita tak berbaik, nanti kalau kita susah, siapa nak tolong? Betul. Kan, kalau kita ada kawan-kawan daripada pelbagai kaum, kan seronok. Kita dapat belajar bahasa yang pelbagai. Betul, cikgu. Kan? Dapat makan lagi. Dapat menyanyi lagu-lagu berkaitan dengan kaum-kaum lain. Betul, kemudian betul. Kita dapat pakai ataupun lihat pakaian mereka yang sangat unik dan istimewa. Memang negara kita ni sangat unik lah. Sebab kita dapat mengenal pelbagai kaum, kan cikgu? Betul. Agak-agaknya kan kalau kita tak hargai dan raikan kejayaan kita sekarang ni untuk menyayangi negara kita, apa yang akan berlaku ya Kak Rina? Dah tentulah kita hidup berpecah belah. Hidup kita tak aman, cikgu. Sikit-sikit gaduh kan? Betul. Sikit-sikit berkurang macam negara-negara luar. Takutnya cikgu. Okey. Boleh kita tengok yang seterusnya? Seterusnya. Wah, keempat-empat mereka ada di sinilah Kak Rina. Wah, seronoknya. Jom kita baca sama-sama Kak Rina. Boleh. Okey. Kita juga mestilah sentiasa menjaga dan menghormati bendera dan nama baik negara kita. Itu yang paling penting, bendera kita, Kak Rina. Betul. Kan? Sebab kadang-kadang saya lihat ada bendera jatuh dekat lantai, ada bendera yang dah usang dikibarkan. Saya rasa ini adalah satu perkara yang sangat tidak tidak sopan. Betul, cikgu. Sebagai rakyat Malaysia, kita kena berbangga. Betul. Dan kita kena jaga bendera kita. Pastikan sentiasa mengibarkan jalur gemilang. Betul, cikgu? Betul. Lebih-lebih lagi dalam bulan kebangsaan. Okey, sebelum itu saya nak kongsikan sedikit tips ataupun cara untuk kita menjaga dan menghargai bendera kita. Ya. Yang pertama sekali, okey, semasa menyanyikan lagu Negaraku, kan kita naikkan bendera, betul, kita mesti berdiri dalam keadaan tegak, tegak dan memandang kepada bendera yang sedang dinaikkan. Okey. Okay. Kemudian sekiranya kita berjumpa dengan bendera yang terjatuh, terkoyak dan sebagainya, kita hendaklah ambil dan letakkan di tempat yang sepatutnya. Okey. Okay. Kalau jumpa bendera yang koyak, yang lusuh dan sebagainya, macam mana agak-agak kita nak buat tu? Boleh tak kita buang siapa-siapa dekat tong sampah atau bakar? Tak boleh, cikgu. Itu kan macam cikgu tak cakap tadi, tak sopan. Tak sopan. Dan perbuatan itu memanglah salah sebenarnya. Salah. Bendera tu kedaulatan kita. Betul. Jadi kita kena ambil, letakkan di tempat yang sepatutnya ataupun kita bungkus elok-elok, kemudian baru kita lupuskan. Kita tanam ataupun kita simpan dahulu, kan? Baik. Itu tentang Malaysia ku tercinta. Kita dah faham sebenarnya, kan cikgu? Betul. Dan seterusnya, apa aktiviti kita? Okey, tadi kita dah sebut tentang jalur gemilang. Betul. Okey, apa kata kita ajak murid-murid kita yang ada di rumah untuk buat jalur gemilang sama-sama dengan kita di studio? Wah, murid-murid dah bersedia ke belum? Okey. Sementara kami sediakan bahan-bahan ini, murid-murid boleh imbas kod QR sebagaimana yang kita paparkan di skrin untuk murid-murid cetak template ini. Template jalur gemilang seperti ini. Okey. Jadi kalau kita dah ada template ini, jom kita buat sama-sama. Okey, bahan-bahannya yang pertama sekali kita nak adakan template. Kita perlu ada template ini. Okey. Kemudian gam. Okey. Okey, kemudian kertas warna merah. Okey. Kemudian gunting. Okey. Kemudian kita dah ada color. Pensel warna. Okey. Okey. Jadi teknik yang akan kita gunakan hari ini ialah kita akan gunakan pelbagai media, iaitu gunakan teknik tampalan dan juga mewarna. Okey. Okey. Pertama sekali kita warnakan kita punya bulan dan bintang. Baik. Okey, bulan ni warna apa Kak Rina? Dah tentu bulannya berwarna kuning. Warna cikgu. Kuning. Okey, kita warnakan kuning. Okey. Warna dan murid-murid di rumah tu kalau dah ada benderanya, bolehlah turut serta aktiviti ini. Atau tidak pun boleh bersama-sama lakukannya bersama dengan ibu bapa
ataupun dengan abang ke, kakak ke, untuk orang kata jadikan aktiviti berkeluarga. Betul tak, Cikgu? Betul. Okey, Kak Rina, kalau murid-murid tak ada template ni, tak ada bahan untuk imbas kod QR dan sebagainya, murid-murid boleh lukis sendiri. Tak jadi masalah kan, Cikgu? Tak jadi masalah. Okey. Ikut kreativiti masing-masing. Ikut kreativiti masing-masing. Kalau setengah murid tu kan, Cikgu, mungkin ada yang rajin dan memang minat melukis. Betul. Jadi tak ada masalah lah kalau untuk lukis jalur gemilang ni. Betul. Okey, kalau dah siap, contohnya macam ni. Kita dah warnakan dengan warna biru, bahagian latar bulan dan bintang. Kemudian kita dah warnakan kuning untuk bulan dan bintang. Kita boleh mulakan untuk tampal. Wah, pantas ni cikgu, saya baru nak mewarnakan biru ni. Sebenarnya saya dah sediakan contoh yang pelbagai untuk murid, supaya murid kita dapat lihat macam mana proses nak mewarna dan sekiranya cantiknya proses kita telah pun siap. Okey. Alright, lepas tu kita nak tampal jalur gemilang kita dengan warna merah. Okey, yang ni saya dah sediakan jalur-jalur warna merah. Okey, jadi kita potongkan, Kak Rina, jalur-jalur ini. Pastikan jalur-jalur ini sama saiznya dengan bendera kita. Dan pastikan juga apabila menggunakan peralatan yang tajam, murid-murid perlu ada pengawasan ibu bapa. Ataupun boleh juga minta bantuan ibu bapa untuk menggunting. Pastikan anda tidak boleh lakukan dia sendirian. Kerana peralatan tajam ni bahaya ya, murid-murid. Bahaya. Betul tak, Cikgu? Betul. Kita takut tercedera ataupun terluka semasa menggunakan bahan-bahan tersebut. Okey, sebenarnya aktiviti menggunting ni, Kak Rina, sangat bagus untuk pengukuhan psikomotor halus murid-murid kita. Okey, Cikgu. Tapi betul-betul kena berhati-hati ya, adik-adik. Okey, ni kita dah potong kan jalur-jalurnya. Okey. Dan pastikan semasa kita nak menampal, susunan jalurnya betul. Okey? Bahagian atas tu mesti warna merah. Okey, kalau panjang kita potong sikitlah, Kak Rina. Kita potong dengan berhati-hati. Okey. Okey, dah siap, kita boleh tampal. Aktiviti ini sebenarnya bukan sahaja boleh membuatkan murid-murid mengingati tentang warna-warna dan juga bagaimana untuk melukis bendera Malaysia, kan Cikgu? Betul. Tapi sebenarnya juga boleh menaikkan semangat cinta kan terhadap negara Malaysia. Betul tu, Kak Rina, sebab bila kita buat aktiviti macam ni kan, kita rasa macam wah, terujanya bangga menjadi rakyat Malaysia. Betul. Sebab setiap warna ni sebenarnya mempunyai simboliknya yang tersendiri. Kalau biru itu melambangkan perpaduan. Kalau merah itu melambangkan keberanian. Kalau kuning pula melambangkan warna diraja. Warna diraja melambangkan kedaulatan. Kedaulatan negara. Dan putih melambangkan kesucian. Baik, Cikgu, sementara kita habiskan untuk menampal jaluran pada bendera ini, boleh tak kalau kita berehat sekejap, Cikgu? Boleh. Okey, sementara itu mungkin murid-murid sedang pun nak siapkan tugasan masing-masing. Jadi, murid-murid, selepas ini kita akan tunjukkan hasilnya. Jangan ke mana-mana, berjumpa lagi di Mahir Didik TV KPM. TV KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali semula di Mahir Didik TV KPM. Pastinya murid-murid dah tak sabar nak lihat hasilnya, Cikgu Alfian. Kan, saya teruja nak tunjuk kepada murid-murid di rumah. Cantiknya jalur gemilang, Cikgu Alfian. Dan ini hasil daripada saya.
Okey tak cikgu? Okey, terbaik, cantik. Kan kalau kita nak pergi kedai kan kadang-kadang susah PKP ni kan. Jadi kita boleh buat kat rumah sendiri. Setuju. Dan ini cara paling mudah sebenarnya. Kita nak ajar murid-murid kita untuk hasilkan calon gemilang. Betul. Baik cikgu. Tadi di awal siaran cikgu ada menyentuh. Hari ini kita ada penampilan istimewa. Oh, saya terlupalah Karina. Alamak. Saya tak sabar ni nak tahu siapa penampilan istimewa kita. Kan, apa kata? Kita nak lihat dulu maklumat berkenaan dengan guru penyampai kita. Silakan. Silakan. Dia sedikit serba sedikit profil ataupun maklumat berkenaan dengan guru-guru penyampai kita yang merupakan penampilan istimewa yang dimaksudkan oleh Cikgu Alfian sebentar tadi. Betul. Cikgu, boleh kita kenalkan secara dalam talian? Boleh. Kita sekarang ini bersama dengan Cikgu Teo Chiao Yin, penyelaras prasekolah Sekolah Jenis Kebangsaan Cina, Yinghua Kapar Selangor. Apa khabar? Oh, cantiknya Cikgu Teo. Berbaju ciung sap. Hai. Apa khabar Cikgu Teo? Hai Karina. Dan kita hai, juga. Hai Cikgu Afian. Hai. Nin hao lao she. Ni hao. Okey. Itu dia tadi Cikgu Teo Chiao Yin. Dan kita ada seorang lagi iaitu Cikgu Krishna Vali, anak perempuan Krishna, guru prasekolah Sekolah Jenis Kebangsaan Sungai Arab Pulau Pinang. Apa khabar Cikgu Krishna? Wanakam Rina. Wanakam. Cantiknya. Terima kasih. Nerombel agar ke. Oh, nandri. Baik cikgu, memandangkan bukan sahaja kita berdua di studio, betul, kita juga ada cikgu-cikgu secara dalam talian ni. Apa aktiviti yang kita nak lakukan ni cikgu? Okey, hari ni kita dah cerita tentang jalur gemilang, kita dah betul cerita tentang cara-cara nak menghormati jalur gemilang, kita dah buat jalur gemilang, tapi mungkin kita nak tambah sikit lagi pengetahuan kita tentang bahasa Cina dan bahasa Tamil berkenaan dengan bendera ataupun jalur gemilang kita. Wah, menariknya. Boleh tak Cikgu Teo dan Cikgu Krishna? Boleh. Boleh. Okey. Baik, kita nak mulakan dengan Cikgu Teo terlebih dahulu. Cikgu Afian, boleh? Boleh. Silakan. Apa agaknya soalan yang Cikgu kita nak berikan kepada Cikgu Teo? Okey, saya nak tahu warna-warna yang terdapat dalam jalur gemilang dalam bahasa Cina. Boleh Cikgu Teo bantu saya dan murid-murid yang di rumah? Boleh Cikgu Afian. Hai Karina, hai kawan-kawan semua. Okey, sekarang biar Cikgu Teo jelaskan nama. Okey, nama jalur gemilang kita. Okey, jalur gemilang kita. Okey, nama dalam bahasa Cina ialah Hui Huang Tiao Wen. Hui Huang Tiao Wen. Senang kan? Ini adalah nama jalur gemilang dalam bahasa Cina. Seterusnya, warna. Warna kuning. Warna kuning. Ialah huang se. Huang se. Huang se. Boleh tak Cikgu Afian sebut huang se? Huang se. Pandai. Tui, hempang. Hai, hempang lah. Okey, seterusnya. Warna biru. Biru. Lan se. Lan se. Boleh tak Karina sebut? Boleh, cikgu.
Lancer. Oi, hebatlah. Oh, terima kasih. Tanda Karina. Okey, seterusnya. Apa warna ni? Merah. Ah, pandai. Warna merah. Dalam bahasa Cina, hong se. Hong se. Sama dengan warna lipstick. Hong se. Okey, dan akhirnya warna putih. Putih. Warna putih. Itulah. Bai se. Bai se. Bai se. Itulah. Okey, hebat. Betul. Itu sahaja empat warna dalam jalur gemilang. Terima kasih Cikgu Tio, menarik ya dapat menarik. Belajar dalam bahasa Cina Cikgu. Betul, kan seronok belajar betul. Bahasa Cina petang ni. Okey, kalau untuk bahasa Tamil pula Kak Rina? Oh, tak sabar juga nak tahu ni Cikgu. Jom, kita Cikgu. Panggil kat Cikgu Krishna. Okey, Cikgu Krishna bantulah kami. Okey, dah tentu boleh eh. Hai murid-murid. Mari kita belajar warna-warna pada jalur gemilang dalam bahasa Tamil. Okey. Jalur gemilang ialah bendera Malaysia. Jalur gemilang kita sebut Desia Kodi. Dalam bahasa Tamil, jalur gemilang kita sebut Desia Kodi. Sekarang mari kita lihat warna-warna yang terdapat pada jalur gemilang. Okey, yang pertama warna biru. Warna biru dalam bahasa Tamil kita sebut nilam. Nilam. Nilam ialah warna biru. Cuba Alfian sebut apa warna biru dalam bahasa Tamil. Okey, saya cuba. Nilam. Pandai Alfian. Oh, hebat cikgu. Oh, terima kasih cikgu. Okey. Okey. Seterusnya ialah warna putih. Okey, jalur pada jalur gemilang ada dua kan? Dua warna. Satu warna putih. Okey, dalam bahasa Tamil, warna putih kita akan sebut vellai. Kita sebut vellai. Okey, warna putih ialah vellai. Seterusnya ialah warna pada bulan dan bintang kan? Kita ada warna kuning. Dalam bahasa Tamil, kuning kita sebut manjal. Manjal. Okey. Rasa-rasanya nak dengar Rina pula sebut. Apa itu warna kuning dalam bahasa Tamil, Rina? Warna kuning dalam bahasa Tamil, manjal. Pandai. Manjal. Rina pun dapat satu. Saya nak cuba, bintang. Cikgu. Boleh, Alfian. Manja. Manja. Betul ke? Manja suara Alfian. Okay. Alah, salah ke? Ya, sepatutnya ada bunyi kat belakang. Manja. Ya. Okey, saya rasa warna kuning warna yang akan saya paling ingatlah. Tak tentu dah. Warna terakhir ialah warna merah, sama dengan warna sari saya hari ini. Cantik cikgu. Ya. Sari saya dan warna jalur pada jalur gemilang ialah silver. Silver. Okey, inilah empat warna-warna yang terdapat pada jalur gemilang. Cikgu Krishna, saya ada soalanlah. Boleh saya tanya? Boleh. Cikgu, boleh tak cikgu ulang kembali perkataan jalur gemilang dalam bahasa Tamil? Tak sempat saya nak belajar tadi. Okey, jalur gemilang dalam bahasa Tamil kita sebut Desia Kodi. Desia Kodi. Kodi ialah bendera. Desia ialah kebangsaan. Bendera kebangsaan kita, bendera Malaysia, kita sebut Desia Kodi. Desia Kodi. Pandailah Rina. Okey, menarik sebutannya. Desia Kodi, jalur gemilang, cikgu. Betul. Okay, kita boleh minta cikgu Tio untuk bantu kita ulang sekali lagi empat bahasa dalam bahasa Cina tadi. Empat warna dalam bahasa Cina tadi. Boleh Cikgu Tio? Boleh. Okay. Silakan. Boleh Cikgu Afiat. Okey, sekali lagi. Paisa. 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 Pandai. Paisa. Paisa. Betul. Seterusnya. Hong. Hongsa. Oi, pandai. Saya cuba saja Cikgu. Pandailah, hebatnya. Sekali lagi ya. Hongsa. Hongsa. Betul. Seterusnya.
Lansa. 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 Ya, lansa. Ini adalah lansa. Okey, juga si lansa. Akhirnya huangse. Huangse. Ya, huangse. Betul. Tepatlah sebutan Cikgu Afian dengan Kak Rina. Hebat. Terima kasih. Tengoklah siapa cikgu kita kan, Kak Rina. Dan pastinya Cikgu Tio yang mengajar kami, tentulah kami hebat menyebutnya, Cikgu. Betul. Jom kita berulang kaji pula dengan Cikgu Krishna. Dan murid-murid kat rumah pun boleh ikut sama-sama dengan kami kan, Kak Rina? Betul. Jom Cikgu Krishna. Okey. Okey. Saya ulang semula. Okey. Jalur gemilang tadi. Desia Kodi. Desia Kodi. Desia Kodi. Ya, betul. Pandai sebut. Boleh Kak Rina dan Cikgu Alfian ni bijak dalam semua bahasa lah. Semua dia pandai sebut. Cikgu Yaja. Tengoklah siapa cikgunya kan, Kak Rina? Betul. Okey. Warna biru pada jalur gemilang kita sebut nilam. Warna nilam. Biru ialah nilam. Nilam. Okey. Nilam. Nilam. Okey. Seterusnya warna putih. Ha, warna baju Cikgu Tio hari ini. Ha, putih. Okey, ialah velley. Velley. Velley ialah ya, velley warna Belly. Putih. Okey, sekarang saya nak tanya dekat Alfian. Okey, saya pula. Rasa kalau tanya soalan ni saya boleh jawab dengan betul. Manja. Manja. Pandai. Hebat cikgu Tania. Tengoklah siapa cikgunya. Betul. Manja. Okey, seronoknya pembelajaran hari ini Cikgu Alfian. Betul, Kak Rina. Dapat mengenal warna-warna bendera atau jalur gemilang kita dalam bahasa Tamil dan juga bahasa Cina. Kita nak berehat. Warna terakhir pula. Ni ada cikgu. Satu lagi warna. Oh, setakat warna, satu. Ah, merah tadi. Silver. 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 Okey. Itu saja. Pandai dah. Seronoklah cikgu. Seronok ada kaum, rakan-rakan daripada pelbagai kaum kan, Kak Rina? Betul. Kita boleh banyak bahasa. Kita nak kena ingat setiap yang diajar oleh Cikgu Krishna dan Cikgu Tio ni kan? Betul. Sebagai kebanggaan kita, rakyat Malaysia. Kita nak berehat sekejap, cikgu. Boleh. Tapi sebelum tu kan, apa kata kalau kita menyanyi bersama-sama, boleh? Boleh Cikgu Tio dan Cikgu Krishna? Boleh. Boleh. Jom murid-murid kita menyanyi bersama-sama. Lagu apa cikgu? Saya anak Malaysia. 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 KPM. Didik TV KPM.
Malaysia ku tercinta, itu yang sedang kita kongsikan bersama dengan murid-murid prasekolah kita. Wow, seronok sungguh pembelajaran hari ini. Bukan ada seorang guru penyampai tetapi tiga orang guru penyampai yang berkongsi tentang topik hari ini. Cikgu, sedar tak sedar masa dah nak habis dah, cikgu. Oh, ya ke? Ya. Alamak, saya baru tengah bersemangat ni, Kak Rina. Betul, samalah saya pun bersemangat. Apatah lagi bila ada cikgu-cikgu yang cantik di belakang ni, Cikgu Tio dan juga Cikgu Krishna. Tapi boleh tak kalau cikgu semua berkongsi kata-kata semangat untuk murid-murid kita? Boleh, cikgu-cikgu? Okey, kita nak mulakan dengan siapa dulu, Cikgu Afian? Okey, kita bagi cikgu yang paling jauh dululah. Ah, oh, nun jauh di utara. Utara sana. Silakan cikgu. Ya. Yeah. Okey. Kita ni hidup dalam negara yang berbilang kaum. Jadi murid-murid kenalah bertolak ansur, bersahabat dengan rakan-rakan dari semua kaum. Dari kaum Cina, kaum India dan ada macam-macam kaum lagi di Malaysia. Jadi berkawan dengan semua kaum, kenali budaya mereka, kenali cara hidup mereka, hormati cara hidup orang lain dan kita akan hidup aman, bahagia selamanya. Itulah pesan cikgu kepada murid-murid. Terima kasih Cikgu Krishna, pesanan yang sangat bermakna. Bagaimana pula dengan Cikgu Tio? Silakan cikgu. Ya, terima kasih. Okey, Cikgu Tio nak pesan kepada murid-murid. Sebab sekarang pandemik lagi kan, jadi Cikgu Tio harap murid-murid dapat kita jaga kita, okey? Jaga keluarga dan diri sendiri baik-baik, okey? Ikut semua SOP dan samalah kita doakan agar pandemik ini dapat berakhir dengan cepat supaya negara kita semakin maju dan kita semakin padu. Bolehlah kita balik ke sekolah secepat mungkin. Ya, pastinya cikgu. Terima kasih. Baik, bagaimana pula dengan Cikgu Afian? Apa pula kata-kata semangat cikgu untuk murid-murid kita? Baiklah, terima kasih Kak Rina. Sebagai rakyat Malaysia, tak kiralah kecil, besar, tua dan muda, tak kiralah kita tinggal di mana pun, yang penting kita ada tugas dan tanggungjawab kita sendiri, iaitu untuk memastikan Malaysia ku tercinta sentiasa aman, damai, harmoni, cemerlang, gemilang dan terbilang. Wow, menariknya kata-kata semangat dari cikgu. Apapun, saya di Mahir Didik TV KPM ingin mengucapkan berjuta-juta terima kasih buat Cikgu Tio, Cikgu Krishna dan juga Cikgu Alfian bersama kita hari ini dalam slot yang saya percaya dapat memberikan pelbagai ilmu bermanfaat untuk murid-murid dan juga pembelajaran yang menyeronokkan. Sebab Kak Rina sendiri teruja dengan pembelajaran hari ini. Bukan saja kita ada pelbagai aktiviti, dapat belajar pelbagai bahasa dan juga kita dapat mengenali pelbagai jenis warna dengan dalam bahasa Melayu, bahasa Cina dan juga bahasa Tamil. Terima kasih cikgu-cikgu. Ada rezeki kita jumpa lagi ya. Jaga diri. Terima kasih. Terima kasih juga ya cikgu Alfian. Macam mana tadi kita nak buat? Malaysia ku. Okey, jom kita buat sama-sama. Okay, satu, dua, tiga. Malaysia ku tercinta. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye cikgu-cikgu. Terima kasih. Bye. Cacian. Assalamualaikum semua. Saya Kishana Amani binti Sabri. Umur saya 6 tahun. Saya dari Prasekolah Alfa Sekolah Kebangsaan Maiden Hat, Pulau Pinang. Saya bangga jadi anak Malaysia. Last but not least, bye Malaysia. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Fazul Raya Muhammad Nasir. Kawan-kawan, kita sayang di Malaysia. Bye. Assalamualaikum.